speaker untuk sesi terakhir ini bukan calang-calang orang tuan-tuan dan puan-puan. Kalau disebut Dr. Mazza, pasti ramai yang mengenali beliau. Beliau yang dilahirkan pada 1 Januari 1971 di Bukit Mertajam seberang perai Pulau Pinang ini merupakan kolumnis pena mufti dalam akhbar mingguan Malaysia. Ha, mungkin ada yang tak perasan kan? Tapi ada gambar kecil beliau di di akhbar tersebut. Beliau yang juga merupakan pemegang ijazah kedoktoran daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan turut menjadi pakar rujuk dalam pelbagai perkara. Saya pasti ramai yang dah tak sabar untuk bersama kita dengan sesi, ya, di sesi slot yang terakhir Cafe 20 pada kali ini. Oleh itu, tanpa melingahkan masa dengan topik kupasan The New World and Me, Cafe 20 bawakan kepada anda. ...Sahibus Samaha Yang Berbahagia Profesor Madya Dato Dr Muhammad Asri Zainul Abidin Mufti Negeri Perlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Dato. Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Uh, first of all I would like to thank uh, uh, KWSP for this invitation and uh, i'm not sure i asked uh, some the organizer before i started they say that uh, i may speak in malay or or in in, in english but uh, because uh, most of the presenters before me uh, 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 spoke in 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 malay so i think uh, it's okay I present my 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 session in in malay um Terima kasih uh, kepada semua uh, penonton, uh, tadi saya bagi salam, uh, as I always mention in my talk that uh, salam in Islam is for everybody, not only for Muslim but for non-Muslim as well because uh, salam, uh, assalamualaikum means peace be upon you, so everybody can get the, the same uh, message that when we say salam, we means that peace for everybody. Uh, ini adalah satu tajuk yang menarik perbincangan tentang uh, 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 tentang New World and Me uh, uh, dan kita masih lagi dalam dalam era period yang kita hadapi itu Covid. Tapi saya ingin ingin se, se, uh, sebut sedikit pengalaman saya sebelum saya pergi kepada perkara-perkara uh, lain. Uh, seperti mana yang kita tahu di Malaysia bahawa perlis adalah merupakan negeri yang pertama Took decision to close All the mosque in Perlis uh, Disebabkan oleh uh, uh, Pandemik uh, Covid ini uh, Dan hari Kita kena tahu uh, Untuk uh, mengambil keputusan Menutup masjid is, Itu adalah merupakan Satu keputusan yang very sensitive And saya tahu bahawasanya Not easy for muslim to accept apabila nak mengambil keputusan tutup-tutup masjid masa itu negeri-negeri lain dan bukan saja negeri-negeri lain negara-negara lain as far as i remember tidak ada yang membuat keputusan itu melainkan pada minggu yang sama ialah Singapura and then followed by uh, negara Kuwait yang juga membuat keputusan untuk uh, tutup uh, masjid. Uh, kerana orang Islam adalah sensitif masalah tutup masjid ni. Uh, pada saya masih ingat uh, lebih kurang uh, pada hari Khamis sebelum kami membuat keputusan untuk menutup masjid uh, Tan Sri uh, Datuk Sri Nur Hisham uh, contacted me and said that uh, you are the only hope because I know if I uh, propose this idea to close uh, mosque uh, to untuk mengelakkan orang semayang Jumaat mass gathering I don't think that any uh, religious authority or scholar will accept, but I, I know that police is different. Maybe you can accept my idea that we should close all the mosques, uh, so all the masjids. Maka ketika itu saya kata okay. Uh, uh, saya telah bawa juga kes ini kepada uh, raja pemerintah dan kemudian saya masukkan Tansi Datuk Nuh Hisham di dalam uh, diskusi uh, wacan, diskusi grup WhatsApp. Uh, fatwa, uh, jawatan kuasa fatwa negeri Perlis di situ, beliau berbincang saya minta supaya beliau memberitahu alasan beliau untuk tutup masjid kerana tidak ada negeri yang tutup masjid, saya, saya tahu akan berlaku reaksi yang begitu dahsyat daripada umat Islam, apabila dengar Perlis tutup masjid, kerana mereka juga tahu, kadang-kadang idea-idea saya memang agak uh, kurang dibiasa oleh sebahagian umat Islam di Malaysia ni jadi, um uh, Lalu apabila saya masukkan Datuk uh, Tansy uh, masa itu dia Datuk Seri Tanskan uh, Tansy Datuk uh, Dr. Noh Hisyam di dalam group dan beliau memberitahu alasan kenapa masjid mesti ditutup. Uh, masa awal tidak mudah juga ahli-ahli fatwa yang lain untuk menerima dan akhirnya apabila berbincang sehingga lewat semuanya bersetuju bahawa masjid hendaklah ditutup. Uh, hari yang berikutnya ialah hari Jumaat. Apabila hari yang berikutnya adalah hari Jumaat maka uh, kami terpaksa buat keputusan segera kerana orang akan datang sembahyang Jumaat pagi lebih awal lagi uh, raja muda perlis dengan ceo majlis agama Islam uh, dan adat istiadat Melayu perlis telah keluarkan surat masjid ditutup ketika itu saya juga buat siaran uh, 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 internet uh, live streaming supaya masjid ditutup uh, di perlis Dan i still remember that i got uh, uh some uh, messengers or uh emails and comments from some people uh seluruh Malaysia said that mufti punya uh, tugas supposed to uh, to open more masjid bukan untuk menutup masjid. So saya rasa tak apa ini saya faham keadaan perasaan mereka dan kemudian kita buat pelusan untuk tutup dan kita tutup semua masjid di Perlis Masa itu di Kuala Lumpur ramai yang mengalu-alukan pandangan kita terutama golongan-golongan akademik para doktor, ahli-ahli perubatan dan orang-orang dan menteri-menteri juga saya tahu sebahagiannya tidak pergi semayang di Kuala Lumpur padahal Kuala Lumpur masih buka masjid kerana mereka kata tak apalah kita ikut perlis ha? hanya yang tutup di perlis kemudian barulah Jakim buat mesyuarat panggil Uh, ...bincang dengan mufti-mufti dan beberapa orang tokoh... ...adakah nak tutup masjid ataupun tidak. And I still remember one of the members of the meeting... ...said that I believe that those who close masjid... ...will be punished and cursed by God. Uh, saya I, masih ingat lagi perkataan dia. Dan dia beritahu bahawa sahnya, uh, perbuatan menutup masjid adalah satu yang salah. Tapi akhirnya apabila member di dalam mesyuarat itu berbincang dan akhirnya saya memberikan alasan-alasan saya bahawa kenapa kita mesti menutup masjid dan akhirnya alhamdulillah uh, masjid telah dibuat keputusan untuk ditutup. Saya bagi tahu bahawa Islam memang menyuruh kita untuk beribadat tapilah masa yang sama Tuhan tidak menyuruh kita untuk memusnahkan diri kita. Dan uh, kemudian akhirnya keputusan dibuat Malaysia satu persatu negeri mula menutup masjid. Ini adalah pengalaman yang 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 saya lalui Uh, uh, yang diberikan oleh saya Tentang new uh, pengalaman baru Di sudut berugama Itu tutup masjid Kemudian kami mula mengeluarkan Pandangan-pandangan hukum Tentang agama Khususnya bagaimana orang nak sembahyang di rumah Bagaimana nak pakai PPE itu Bagaimana nak menunaikan sembahyang Dan banyak uh, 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 perlis Dan saya memainkan peranan Untuk mengeluarkan pandangan-pandangan Dan interview media seluruh di Malaysia Dan uh, dunia juga Begitu banyak ketika itu Okey itu perkara yang pertama pengalaman membuat satu di, pem, uh, apa, uh, keputusan di dalam agama Yang saya tidak pernah terbayang pada satu hari saya akan buat keputusan menutup masjid Dan ju, bukan saja Jumaat tak berjalan Kemudian mayang raya pun tak ada Bulan puasa pun orang tak mamakan masjid Ramadan Itu merupakan satu keputusan yang sangat berat Tetapi terpaksa kami lalui dalam tempoh itu Yang kedua ialah saya apa yang memberi uh, pengalaman baru yang saya lalui dalam keadaan ini ialah sebahagian daripada hadis-hadis Nabi ataupun prophetic tradition, traditions tidak dapat dipahami uh, begitu jelas melainkan apabila berlakunya COVID. Saya berikan beberapa contoh di dalam hadis Nabi SAW. Mungkin nanti selepas ada sesi soal jawab, kalau ada saudara-saudara yang bukan Muslim, Kurang jelas mungkin mereka boleh uh, tanya saya Dan saya akan cuba uh, translate perkataan-perkataan yang kurang jelas itu uh, Di dalam uh, bahasa Inggeris untuk mungkin Untuk kita dapat kongsi knowledge bersama Kita tahu bahawasanya Nabi SAW aw, uh, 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 Nabi Muhammad SAW The, the Prophet Muhammad SAW uh, Sebut tentang masalah wabak ini Ialah 1400 tahun yang lalu 1400 tahun yang lalu kita membaca di dalam buku pernah berlaku banyak siri wabak and macam mana orang-orang pada zaman itu face the challenge tetapi kita never experience the same challenge kerana wabak ni biasanya berlaku 100 tahun puluh tahun pandemik yang besar mungkin wabak yang kecil tu dapat ditangani tapi ini satu pandemik yang besar uh, jadi kita baca dalam tulisan tapi kita tidak tahu bagaimana apabila ia berlaku. Dulu cerita orang mati dan kemudian bila mati tak dapat di, diuruskan, masjid terpaksa tidak ada orang sembahyang dan macam-macam lagi. Tapi kita tak nampak hal itu. Kerana kita, kita, kita macam mana? Tapi apabila kita lalui pengalaman ini, kita mula belajar. Antara yang kita belajar, umpamanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Laysa min ahadin yaqa'u taun fayamkuthu fi baladihi. tidak ada satu orang yang uh, yang mana berlakunya taun ataupun berlakunya uh, pandemic disease yang ni yang orang itu kemudian Nabi ta fayamkuthu fi baladihi. Then he remains at his area. Dia duduk di tempat dia. Bila berlaku uh, uh, taun dia kekal berada di tempat dia atau dalam riwayat yang lain in and uh, sometimes prophet kata wayam kusufi baitihi he remains in his house dia duduk di dalam rumahnya sabiran muhtasiban patient and hoping a reward from Allah dalam keadaan menghadap mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu dengan dia tahu bahawasanya tidak akan menimpanya melainkan apa yang Tuhan Allah telah tulis untuknya illa kana lahu mislu ajru syahid melainkan baginya itu seperti pahala orang mati syahid melainkan he will get rewards such rewards uh, rewards as a death of a martyr So, dia akan dapat macam mana pahala orang yang mati syahid. Dulu kita faham uh, para sarjana ataupun para uh, scholars di dalam buku-buku mereka, mereka kata kerana apa dia dapat pahala? Kerana dia telah duduk di tempat dia dan dia tidak keluar daripada tempat dia kerana dia redha dengan apa yang Allah takdirkan daripada hukum ataupun daripada ujian. Because because he accepts the test. Ini test daripada Allah diterima. Tapi apabila kita datang musim COVID ni, kita mempelajari sesuatu. Bahawasanya COVID ni, walaupun kita not affected, walaupun kita tak kena, Nabi kata kita jangan keluar daripada rumah kita. Kalau kita keluar daripada rumah kita, Nabi tidak bagi tahu sebab nanti ada virus ni, virus ni kita mungkin akan affected, positif, ataupun kita mungkin akan jadi carrier, orang yang membawa virus itu. Karena pada zaman itu, medical knowledge tidak begitu develop seperti mana yang seperti mana yang ada pada zaman ini Nabi hanya bagi tahu apa yang patut dilakukan apabila berlakunya apa yang dikatakan sebagai apa yang berlakunya disease ataupun berlakunya pandemic disease ataupun berlakunya wabak seperti ini Nabi kata remain at your place duduk kekal di rumah kamu Karena uh, scholars dahulu berfikir kenapa nak kekal di rumah Soalan yang mereka tak dapat jawab Kalau dia kekal di rumah Nanti bahaya Kalau lah uh, kawasan tu dah affected Terkena virus Nanti kena dia Dia daripada tak kena nanti boleh kena Lebih baik dia keluar pergi ke tempat lain Tapi Nabi SAW Or Prophet SAW Memberitahu sesuatu yang miracle Benda yang manusia tak tahu Pada zaman itulah Bahawasanya seseorang mungkin lihat diri dia belum kena tapi dia sudah positif. Ataupun mungkin dia ada blessed with strong antibodies. Dia kuat antibody dia. Tetapi dia mungkin tidak positif pun kalau dicek dia. Tetapi dia boleh jadi pembawa carrier virus. Jadi hal ini tidak dipahami pada zaman dahulu. Jadi Nabi suruh kita kekal. Sekalipun kita tak kena, jangan keluar. Walaupun logik zaman dulu, siapa yang tak kena keluar dapat selamat daripada duduk dalam kawasan bahaya, nanti dia akan kena bahaya. Kerana untuk mengelakkan penyakit itu tersebar ke tempat yang lain. Ini adalah suatu mukjizat Nabi SAW dalam memaklumkan kepada kita bahawa bagaimana mengatasi wabak. So, dunia baru ini selepas wabak ini, sebagai satu orang yang mempelajari knowledge dan text ataupun sebagai muslim kita panggil sebagai divine text dulu kita mungkin tak nampak bagaimana how to apply text ini tapi apabila berlaku kejadian yang seperti ini maka kita tahu oh ini maksud text ini di dalam hadis yang lain yang selalu orang Islam baca muslim baca pada muslim ni nabi kata idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alaiha apabila kamu mendengar pandemic disease ataupun wabak itu berlaku di satu tempat jangan kamu pergi ke tempat itu wa itha waqa'a bi ardhin wa antum biha fala takhruju firaran minha jika ia berlaku di suatu tempat the breaks out uh, in the area you are in jika berlaku di satu tempat yang kamu berada di situ kamu jangan do not go out. Jangan kamu pergi lari meninggalkan tempat itu. Ini juga tak dapat dipahami dulu kalau logiknya yang belum kena keluarlah. Nanti dia akan kena, tapi sekarang kita tahu yang belum kena juga dia boleh menjadi pembawa ataupun belum nampak kesannya pada peringkat awal. Dan ini adalah satu pengalaman yang saya lalui pada tempoh ini bahawasanya saya mempelajari a uh, ilmu-ilmu yang dahulunya saya mempelajari secara teori dan akhirnya saya mempelajarinya dengan lebih jelas apabila tibanya musim uh, musim selepas uh, tempoh Covid ini uh, uh, ini antara perkara yang saya dapat saya dapat uh, buat keputusan-keputusan yang mungkin baru seperti mana keputusan-keputusan dalam agama Termasuk juga masalah sembahyang dijarakkan sekarang ini dulu tidak ada. Ini semua adalah new ishtihad. Ishtihad-ishtihad yang baru. Yang bukan kita setuju, kita sebenarnya kita pun tak mahu hal itu berlaku. Tetapi kita terpaksa buat untuk mengelakkannya. Dan Alhamdulillah, pada keputusan yang awal yang saya buat menyebabkan Perlis ketika itu kekal sebagai negeri yang tidak kena covid kerana mass gathering yang pertama, Jumaat yang mana semua negeri masih lagi tunaikan, perlis elok daripada tunaikan ketika itu, kami dapat menyelamatkan keadaan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dengan rah, limpah rahmatnya, sehingga hari ini perlis merupakan negeri yang paling kurang sekali covid dan kami juga sekarang ni masih kawasan hijau Saya dengar mungkin kemarin ada satu daripada Penang Masuk ke Perlis dan ada satu kes tapi kebanyakan dalam keadaan, keadaan kita masih lagi terkawal dan terjaga. Ini adalah pengalaman kepengalaman. Pengalaman yang lain ialah kami kena mempelajari di dalam fatwa kami mula kena mengeluarkan fatwa-fatwa yang baru berhubung dengan jual beli uh, online ini. Karena dahulu ada dah, tapi apabila berlakunya COVID ini berluasa peniagaan di online ini. Bagaimana kita terpaksa keluarkan fatwa-fatwa berhubung dengan garis panduan seorang muslim Bila nak berniaga dengan menggunakan uh, Servis-servis yang seperti ini Barang macam mana nak tentukan Kerana jual-beli dalam agama ini Dia mesti nak elak daripada penipuan Ataupun dia ditipu Ataupun ada unsur ghoror yang tidak jelas Yang orang lain tertipu dengan pengendalian Dan hal-hal yang seperti ini Juga kita juga mengeluarkan tentang perkara-perkara yang baru yang seperti mana uh, Pemakaian Pakai semua pakaian yang duduk dalam PPE itu Kemudian bagaimana dia nak salat uh, Tak boleh menggunakan air Kalau nak tayamu macam mana Kalau dua-dua tak boleh Tayamu pun tak boleh Air pun tak boleh Kita keluarkan pandangan hukum Bagaimana Islam Ad-dinun yusrun Kata Nabi SAW walan yushaddu dan dina ahadun illa ghalabahu agama itu mudah dan tidak seseorang itu memayah-mayahkan urusan agama melainkan dia yang akan menjadi payah dan dia akan yang akan tewas sebab itu maka ini uh, uh, adalah adalah perkara-perkara baru yang mana kami keluarkan uh, termasuk juga ialah pengalaman bagaimana sekarang ni ma masalah a uh, uh, kita nak cari cure, Bagaimana nak cari vaksin yang untuk, mengata untuk mengatasi ancaman ini. Sekali lagi pandangan hukum dan fatwa dituntut dalam hal ini. Uh, timbul pula masalah kalau sekiranya untuk orang Islam kalau vaksin ini uh, ada unsur-unsur yang tidak halal. Saya sejak dahulu telah memberikan pandangan ini sebelum Covid pun. Saya menyatakan bahawasanya Islam menerima. Uh, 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 apabila berlakunya chemical transformation ini, apabila berlakunya perubahan kimia ini, sesuatu bahan yang telah berubah daripada satu sifat kepada sifat yang totally different, sama sekali absolutely different, maka bahan itu tidak lagi dinilai sebagai bahan yang pertama. Salah satu contoh yang paling jelas di dalam Islam untuk kita faham ialah yang saya pernah sebut sebelum ini, iaitulah umpamanya uh, arak arak diharamkan oleh Islam kerana ia memabukkan, memwasatkan akal. Tapi kalau arak telah transform menjadi cuka. Menjadi cuka. Maka cuka adalah sesuatu yang dibenarkan kerana cuka sudah tidak memabukkan, sifatnya juga berbeza. Uh, najis yang digunakan untuk pokok, diserap oleh pokok, kemudian pokok keluar mengeluarkan buah. Jadi pisang dan seumpamanya, pisang dianggap halal kerana Walaupun Najis itu telah membantu membesarkan pokok, tapi Najis telah transform daripada sifatnya kepada sifat yang lain. Ini semua memberikan uh, pendedahan kepada orang Islam supaya uh, memahami keperbagaian hukum ataupun keluasan agama itu sendiri. Uh, saya lihat pada musim COVID ramai orang mula membaca pandangan-pandangan agama more than one school of thoughts. Sebelum ini kadang-kadang di Malaysia ni uh, muslim agak agak terikat dengan hanya sko satu sekolah pemikiran sahaja. Tapi dengan berlakunya Covid, maka orang mula terpaksa melihat sekolah-sekolah pemikiran yang lain bagi melihat scholarship atau pengkeluasan, uh, vastness of the scholarship yang ada di dalam Islam itu. Keluasan pemikiran yang ada dalam Islam itu yang memberikan nafas untuk orang Islam itu hidup. Uh, di, ...dengan cabaran-cabaran baru yang mungkin kita hadapi... ...yang sebelum ini kita tidak ada di kalangan umat Islam. Ini adalah pengalaman dan juga... Uh, ...bagaimana kita patut menonjolkan pada, ...pada saya, kepada golong orang-orang yang bukan Islam juga... ...supaya bahawasanya Islam adalah agama yang rahmat... Uh, ...mercy of Islam itu merangkumi setiap orang. Tidak boleh kita hanya memikirkan tentang diri kita sahaja... ...tetapi juga bagaimana kita mesti memberitahu mereka Islam ini baik untuk orang Islam dan baik juga untuk kebaikan kehidupan bersama Muslim dan non-Muslim. Maka ketika itu kita tidak mahu juga orang bukan Islam melihat susah nak jadi, jadi Muslim. Itu tak boleh, ini tak boleh mereka sehingga walaupun terpaksa mengancam nyawa. Kita mahu memberitahu mereka Islam is a way of life. Islam adalah cara hidup. Apabila ada keadaan yang terdesak, Islam memberikan ruang kepada kita untuk hidup dengan keadaan yang baik kerana tujuan agama itu menyelamatkan nyawa, menyelamatkan akal, menyela, uh, menyelamat, menyelamatkan keturunan, menyelamatkan harta dan ini semua terdapat di dalam prinsip-prinsip ajaran agama. Maka ini adalah dunia baru yang, yang saya pelajari dengan apa yang berlaku dalam uh, uh, disebabkan COVID ini. Saya ada beberapa perkara yang saya nak, cap, uh, nak, nak sampaikan di sini, tetapi saya melihat bahawasanya oleh kerana saya tidak kenal audiens saya ni jadi saya bimbang saya seorang je cakap nanti dia orang tidak begitu tapat sebahagian poin saya saya rasa lah terbaik jika saya memberikan ruang uh, lebih banyak kepada uh, siapa saja untuk bertanya soal dengan saya jika mereka ada uh, persoalan ataupun ada uh, respon terhadap apa yang mukaddimah awal yang saya sampaikan ini. Terima kasih Baiklah Dr. Mazah Uh, Insyaallah kita akan mungkin bacakan soalan beberapa soalan yang telah ada. Yang pertamanya kalau dilihat di sini, okay, uh, untuk nonton doktor, uh, doktor cakap tadi tak tahu audiens kan? Uh, saya pun tak nampak audiens, tapi sebenarnya kita ada almost uh, 700 ratus. Uh, penonton setakat ini yang live streaming sama-sama dengan kita cuma dengan new norma yang baru ni uh, macam ni lah kita bercakap seorang-seorang saya pun dalam ruangan bilik ni seorang-seorang jadi aa, nak tak nak kita kena percayalah yang, yang sebenarnya ada audience ada mata-mata yang sedang melihat kita doktor right saya teruskan dengan soalan yang pertama soalan yang berbunyi aa, kita semua se seperti yang kita semua sedia maklum wabak covid-19 ini bukan sahaja melanda Malaysia malahan turut melanda dunia jadi dari sudut uh, pandangan uh, doktor sendiri adakah Covid-19 ni satu ujian ataupun kifarah? Silakan doktor. Um, dalam kehidupan ini kita kita ada ujian ada test, ha uh, test. Test uh, maksudnya kehidupan adalah semuanya adalah ujian. Muslim as a Muslim we believe uh, dunia ialah tempat ujian. Because Allah Subhanahu Wa Taala akan test kita dengan banyak perkara. Kalau tak ada COVID pun kita tetap ada test-test yang lain dalam kehidupan kita, kehidupan kita, kekeluargaan kita. Dan test tujuan daripada ujian ialah supaya menguji sejauh mana kita sabar dan bersyukur dengan apa yang kita ada dan sejauh mana kita dapat bertahan untuk melakukan kebaikan sekalipun kita itu diuji. diuji. Uh, sebab tu Nabi SAW apabila sebut tentang COVID, dia kata, Wa anna allaha ja'alahu rahmatan lil mu'minin. Allah jadikan uh, tahun lah dalam konteks yang dulu. Allah jadikan ta'un, Allah jadikan pandemik itu sebagai satu rahmat kepada orang-orang yang beriman. Dalam hadis yang diruayatkan oleh Abu Dawud, yang di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari diriwayatkan oleh Imam Ahmad ini hadis ini dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi Allah jadikan ia satu satu rahmat. Bagaimana ia jadi rahmat? Pertama, kalau tadi sebut perkataan kifarah, kifarah ini sebab tu kita panggil kafar. Kifarah ini dia memadamkan. Maksudnya apabila berlakunya suatu ujian dan kemudian kita terima ujian itu bukan kita di, kita tak disuruh masukkan diri uh, di, di dalam di dalam ujian tapi kita apabila kita mengelakkan diri daripada ujian tapi ujian tu datang juga pada kita lalu kita sabar dengan ujian itu Nabi SAW dalam hadis Muslim bagi tahu tidak kena duri, tidak kena apa pun, hatta duri yang kena pada kita melainkan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan itu pemadam dosa kita. Jadi dengan itu apa saja ujian yang menimpa kita Ia memadamkan dosa kita Jadi kalau sekiranya kita menerimanya dengan cara yang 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 positif Hidup ni ada dua ha, Saya selalu sebut Allah agama larang kita cari penyakit ha, Itu dia tak boleh Kita sihat-sihat kita pergi cari penyakit Kita buat benda yang bahaya diri kita Dadah ke Ida utara ni ketum ke kan? Ha, atau pun merokok boleh lebih-lebih ya kan merokok ke ataupun kita ambil gula lebih-lebih -lebih. itu semua merosakkan diri uh, agama larang wala tulqu bi aidikum ila tahlukah jangan kamu campakkan diri kamu ke dalam kebinasaan dilarang kalau kita campakkan diri kita ke dalam kebinasaan kita berdosa uh, menyelamatkan diri daripada kebinasaan pahala sebab itu uh, from islamic perspective jika kita panas, kita pergi duduk di tempat yang teduh supaya kita tidak sakit, kita dapat we get reward from God. Kita dapat pahala daripada Tuhan. Sebab kita punya tubuh our body is amanah. Tubuh kita adalah satu amanah daripada Tuhan. So kita tak boleh sebab tu muslim tak boleh bunuh diri walaupun kita kata ah tak apalah aku bunuh diri bukan diri kau diri aku, tak boleh. Sebab diri adalah amanah Tuhan. Kalau hujan kita berlindung di tempat teduh, kita dapat pahala. Sebab kita menjaga amanah Tuhan. Tapi let's say kita dah jaga semua dah baik. Tiba-tiba kena juga kita penyakit. Ha, maksud kita tak cari penyakit, penyakit tu datang juga. Macam kita lah, kita bawa kereta dengan elok. Tiba-tiba orang langgar. Bukan kita langgar orang. kan? Kita buat semua langkah-langkah safety yang telah disuruh kita pakai semua kita ikut SOP kena juga kita. Ketika itu ia adalah satu ujian Tuhan kepada kita. Yang mana apabila kita menerima kita redha sabiran muhtasiba lah tadi ada Nabi kata sabar dan mengharapkan pahala maka Allah Subhanahu Wa Taala akan padamkan dosa kita dan memberikan pahala kepada kita. Sebahagian manusia di akhirat kelak mungkin dia dimasukkan ke dalam syurga di atas kesabaran dia terhadap ujian-ujian yang pernah menimpa diri dia. Dan mudah-mudahan kita semua ada ujian, test Allah Taala Taala faham hapuskan dosa kita, kesalahan kita dan diangkat kedudukan kita kerana atas ujian yang telah kita lalui. Terima kasih. Terima kasih Dr. Mazhar. Bab kata Dr. Mazhar, tak ada penyakit jangan cari penyakit. Ha, ya. itu kata memang cari penyakit uh, susah nanti dapatnya. Okey, uh, terima kasih di atas uh, jawapan yang diberikan Dr. Mazah. Kita boleh terus ke soalan yang seterusnya. Daripada Nur Amira Muhammad Zain, saya bacakan, apa pandangan doktor terhadap golongan yang menolak pandangan para penyelidik ataupun pegawai perubatan, biarpun telah dibentangkan atau dibuktikan penyelidikan berserta fakta yang jelas dan golongan ini diperhatikan di uh, sosial media makin galap menyebar, menyebarkan ideologi untuk mempengaruhi Orang lain supaya menolak agenda Yahudi kata mereka daripada Nur Amirah Muhammad Zaid. Kita dalam dunia ini, kita mungkin boleh uh, memberikan, uh, mempunyai pandangan. Selagi mana pandangan itu di dalam uh, ruang lingkup yang mana, uh, ruang lingkup itu adalah ruang lingkup yang diizinkan tidak menyanggahi prinsip-prinsip uh, agama. Boleh bagi pandangan. Uh, pandangan mungkin kita boleh berbeza dan uh, uh, agama pun tak kata semua orang mesti satu passion je pemikirannya Tetapi apa-apa pandangan yang dilontarkan hendaklah berdasarkan kepada fakta Bukan berdasarkan kepada igawan kita apa, andaian yang baseless, tidak ada asas Kita sesuatu, sebab itu Al-Quran kata, Wa la taqfu ma lai salaka bi ilm Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula ika kana anhu mas'ula. Dalam surah Al-Isra. Jangan kamu ikut apa yang kamu tidak ada pengetahuan mengenainya. Kerana pendengaran kamu, penglihatan kamu dan jiwa kamu ia ditanya oleh Allah. So Muslim follow knowledge. Muslim ikut argument. Muslim ikut hujah. Bukan ikut andaian. Kenapa kadang-kadang andayan yang saya lihat terlalu bodoh macam kalau makan vaksin dalam vaksin tu dia ada sebenarnya ada ada microchip yang mana akan trace kita di mana-mana saja rubbish benda-benda yang uh, dari sifat fakta saintifik pun tak ada terima apa pun tak ada terima. dia terlalu banyak dia andaikan saya bukan menolak kemungkinan ada exaggeration terhadap sesuatu isu termasuk isu covid tetapi yang real yang kita lihat memang COVID ini berlaku, ada orang yang kena. Bukan cerita kat Malaysia saja. Di US, di UK, di Europe, kerajaan-kerajaan mereka menghadapi masalah. Di negara China, di negara Jepun, di semua negara menghadapi masalah yang sama. Takkanlah dunia ini telah berkomplot untuk jadi bodoh di bawah satu konspirasi dan tak ada siapa yang tahu melainkan mamat-mamat yang terlibat dalam internet ni saja yang tahu ini adalah konspirasi akan ha, uh, ini suatu, tapi real covid berlaku ada orang mati dan seumpamanya tapi kalau dia tanya adakah mungkin kita uh, overreact terhadap covid ini nih? sampai terlebih takut sebenarnya kita dah imun sistem kita itu boleh dibincangkan tapi to deny kata covid ini tak ada dan tak ada orang yang mati tak ada bahaya ini betul-betul sesuatu yang tidak munasabah Artinya kita menafikan apa yang kita lihat di mata. Seolah-olah yang kita lihat mati itu dia tak mati. Kan? Tapi kalau kita kata mungkin ada exaggeration, ada orang mengambil kesempatan untuk uh, melakukan uh, vaksin dia di sumber. Saya kata itu tak dinafikan. Mana-mana tempat pun pada musim penyakit ada orang berubat, ada orang ambil kesempatan. Bukan saja penyakit COVID ni saja apa penyakit lain ada orang ting, ting apa kencing manis ada syarikat buat kesempatan buat duit dengan duit kencing manis takkan kita kena itu pun konspirasi kencing manis oleh kerana ada orang apa nama ada orang darah tinggi ada syarikat buat buat, buat ubat untuk darah tinggi tak kita itu darah tinggi eh, sebenarnya adalah konspirasi syarikat yang kerana mereka nak buat ubat ini semua kadang-kadang kita hidup dalam dunia khalan delusion kita duduk kita duduk dalam ilusi illusion Ya kan kita duduk dalam penipuan ilusi kita sendiri. Ada orang yang start dengan idea tu, kemudian saya kadang-kadang di kalangan mereka ni dia memang ada ada trend untuk percaya benda-benda yang macam ni. Seolah-olah ini seolah-olah Illuminati dan semua-muanya seolah-olah Tuhan yang menguasai alam ni. Everything inilah Freemason, Illuminati telah mencengkam kita. Saya tidak menafikan ada juga perancangan kumpulan-kumpulan. Banyak kumpulan dalam dunia ini to control this world. Saya tak nafikan itu. Tapi dulu terlalu berfikir, ah, uh, ini handphone, ah, uh, ini Illuminati. Ah, uh, yang ni semua. You, everything telah mencengkam. Saya rasa mereka ni macam kena penyakit di setengah makcik-makcik kampung tu. Bila dia percaya pada hantu. Orang sakit kepala, hantu. Anak dia lambat kahwin, hantu. Dia sakit, oh, bumbung dia jatuh kayu tengah malam, hantu. Apa, barang dapur dia basi, hantu. Hidup penuh dengan hantu. Kita pergi lagi lima tahun jumpa dia pun, dia masih lagi cerita orang tu kena buatan orang, orang ni kena buatan orang. Samalah dengan grup ni. Grup yang begitu berlebih-lebihan dalam teori konspirasi dan seumpamanya. Saya tak deny, <coughs> mungkin ada pihak ambil kesempatan untuk jual barang dan exaggerate sesuatu isu tapi menafikan bahawanya pandemik ini berlaku dan dunia telah suffer dengan pandemik ini rubbish untuk menafikan itu kerana semua kalau tidak semua yang ada dalam dunia mereka pun nak elak ahli-ahli politik yang bertongkos lumur tak mau menjatuhkan diri mereka mereka dulu akan mengelakkan hal ni sebelum kita yang dok main keyboard warrior ni memperkatakan hal ni yeah. ya Ya Doktor, dalam arti kata lainnya mereka-mereka mereka ni, keyboard warrior ni macam makcik-makcik, pakcik-makcik kampung tapi versi, uh, modern versi moden lah ya Versi moden, tapi unfortunately memang ada, uh, Adalah ada lah tokoh-tokoh apa yang cakap benda-benda macam ni. Um, orang pun terpengaruh. Tapi saya nak bagi tahu kepada uh, orang Malaysia lah khususnya kan. Ben adanya orang terpengaruh ni, idea ni tak payah idea bodoh macam mana pun dalam dunia ni ada terpengaruh Sorry lah Ayah Pain kalau tengok Ayah Pain ni baca pun tak boleh Dari segi appearance pun tak lah kata handsome ke apa Pergi buat teko tengah-tengah padang tu Ada artis ikut Ada tukar-tukar helikopterat pergi ikut dia So what you want to say Kan memang macam tu lah dunia ni Bahawasanya ada kebodoh sekali pun bodoh akan ada pengikutnya Maka dia orang pun kaitlah dengan nama saintis ni, apa saintis ni semua, dia bagi tahu kita jangan duk ikut semua hal ni. Akhirnya yang suffer kita lihat mereka yang enggan ambil vaksin sehingga menyebabkan sebahagian penyakit-penyakit yang dulu hampir sudah hilang dalam dunia ni kembali muncul disebabkan kerana golongan anti-vaksin ini. Kan? Saya bukan kata wajib ambil vaksin tapi kalau kalau kita ada alternatif yang lain yang dapat menghalang penyakit dengan dengan kadar yang sama maka tak apalah tak payahlah ambil vaksin. Tapi masalahnya kita tidak ada alternatif. Yang paling lucu lagi mereka kata makan kurma dengan makan madu ke apa tak kena vaksin. Eh tak kena tak kena Covid. Orang Arab pun kena bagi tahu kat dia kan. So buat tu jangan dia cerita benda-benda yang tidak ada asas dalam pengetahuan eh uh, maksudnya biar kita tak pandai daripada kita memandai-mandai ya doktor. Okey, uh, dalam menyentuh berkenaan vaksin tadi doktor, ada satu soalan ni daripada kita punya partisipan a uh, berkenaan tentang vaksin. Uh, yang yang punya Assalamualaikum doktor. Apakah pandangan doktor mengenai sesetengah umat Islam yang menolak vaksin atau lebih dikenali sebagai anti-vaksin daripada penonton kita yang bernama Najwa Farhana. Silakan doktor. Kita sudah jawab tentang masalah vaksin ini. Tidak ada kita tidak boleh kata bahawasanya uh, vaksin ini uh, uh, Islam telah mewajibkan ambil vaksin kerana bukan masalah vaksin. Masalahnya Islam mewajibkan kita mengelakkan diri daripada bahaya yang petik yang tadi saya sebut. Kalau kita ada alternatif lain yang memang benar alternatif itu bukan igawan kita bancuh daun pegaga minum kata hilang uh, tak ada benda yang memang fak dapat menghalang ancaman maka kita tak apalah kita ada uh, ada ada ganti tapi apabila kita tidak ada ganti kita kena mengambil langkah-langkah yang menyelamatkan diri daripada binasa macam saya sebut tadi kita tak boleh mencampurkan diri kita ke dalam kebinasaan kalau benda tu belum berlaku kita jangan campakkan diri ke dalam kebencian sebab itu timbul fatwa bahawasanya supaya kita ambil vaksin bukan kerana vaksin tapi kerana nak mengelakkan bahaya tu tapi kalau bahaya telah berlaku kita telah cuba ambil vaksin then berlaku juga itu macam saya bagi tahu yang bahagian kedua tadi kita tak cari penyakit penyakit datang juga setelah penyakit itu datang juga kita ada pilihan kita nak teruskan berubat pun boleh kita tak mau terus berubat pun boleh. Disebabkan hadis seorang wanita hitam yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dia ni dia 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 masru'ah. Dia dia dia, ni dia jadi hilang ingatan dia dia macam macam histeria lah. Nabi kata kepada dia insyiti da'atullahu an yashfiyaki wa insyiti sabarti walakil jannah. Jika kau mau engkau aku doa pada Allah supaya Allah menyembuhkan engkau, jika engkau mau engkau sabar bagi engkau syurga. Jadi Nabi bagi peluang untuk dia uh, Nabi nak doa pada dia supaya dia sembuh. Tapi dia kata basabart. Bahkan aku bal asbiru. Bahkan aku akan bersabar. Maka dia mengambil langkah bersabar, dia tidak ambil langkah penyembuhan. Maka scholars di dalam Islam menyatakan bahawasanya seseorang yang ditimpa penyakit boleh mengambil untuk tidak mahu berubat jika itu hanya berkaitan diri dia. Kita sakit kepala, kita tak pergi hospital. Kita tak berdosa kalau kita tak menyebabkan masalah pada orang lain. Tetapi masalah dengan wabak, bila awak tak ambil penyakit, bukan masalah awak saja sakit. Dia akan merebak kena kepada orang lain pula. So awak telah membawa penyakit kepada orang lain. Dan awak telah menyusahkan orang lain. Maka itu menjadi satu dosa kerana kita telah bukan membahayakan diri kita, membahayakan orang lain. Maka dengan sebab itu timbul isu vaksin ini untuk mengelak prevention ini, untuk mengelak penyakit ini berlaku dan dia tersebar. Satu. Maka dengan itu, kalau kita tak ada alternatif yang lain, kita wajib ambil. Kedua, Nabi SAW menyuruh kita taat kepada pemerintah di dalam perkara yang tidak maksiat. Sekalipun kita tak suka. Alal mar'i muslim as-sam'u ta'ah malam yu'mar bi ma'siyatin. Seorang muslim wajib dengar dan ta wajib taat selagi mana dia tidak disuruh pada benda yang maksiat. Yakni dia mesti taat patuh kepada pemerintah selagi mana arahan pemerintah tidak against benda yang diarah oleh Tuhan. Maka dengan itu dia wajib taat. Apabila pemerintah kata ambil vaksin untuk menyelamatkan rakyat, kerana kalau kita tak ambil kita pergi duduk dalam dalam satu pulau. Pulau tu kita seorang saja, tak dengan orang tak apalah. Kita tak ambil kita duduk di kampung. Kita pergi ke kedai, kemudian kita pergi ke masjid. Kemudian benda tu tersebar. Kita menyusahkan pemerintah mewajibkan benda yang benar. Bila kita tidak melakukan hal itu, maka kita berdosa kerana kita men, tidak mentaati pemerintah dalam perkara yang benar. Kita boleh tak taat pemerintah kalau benda tu salah. Tapi kita kena taat dalam benda yang benar. Jika ben, maka dengan itu, oleh kerana itu sesiapa yang anti-vaksin ini, kalau dia mempengaruhi orang lain sehingga orang lain jatuh sakit, dengan seruan dia yang salah, dia menanggung dosa di sisi Tuhan, kerana dia telah menyebabkan orang lain jatuh ke dalam kesakitan. Di dalam hadis yang diruayatkan oleh Abu Dawud, satu orang yang cedera di kepalanya, dia oh dia wajib mandi kerana dia dia dia, dia berjunub. Tet, tapi dia kepalanya cedera. Dia bertanya kepada sahabat-sahabat yang lain, aku patut mandi ataupun tidak? Aku berjunub. Maka sahabat-sahabat yang yang jawab itu, orang yang jawab pada dia tu dia tidak cukup knowledge dia. Dia kata kau kena mandilah. Mana boleh kau tak mandi kau berjunub kau kena mandi. Dia mandi. Kemudian dia mati. Bila dia mati berita tu sampai kepada Nabi SAW Nabi kata Qataluhu Qatalahumullah Mereka telah membunuhnya Allah membunuh mereka Ala inna shifa'ul a'i As-su'al Tidakkah mereka tahu bahawasanya ubat kepada kebodohan itu Tak reti itu Tanya Yang ditanya fakta yang betul Sedangkan mereka tak bunuh Mereka hanya bagi pendapat Tapi pendapat yang membunuh kerana pendapat itu dia mandi dan dia mati. Nabi kata qataluhu qatalahumullah. Mereka telah membunuhnya. Allah membunuh mereka. Yang ini Allah ambil tindakan pada mereka. Dengan tindakan. Sebab itu mereka yang memberikan pandangan tentang vaksin dan seumpama berhati-hati. Jika kerana pandangan yang diberikan itu menyebabkan budak-budak. Dulu ramai budak-budak kena balik penyakit-penyakit cacar dan seumpamanya. Kerana ada orang bagi tahu bahawa tak perlu vaksin. Kemudian mak bapak pun tak ambil. Akhirnya kenalah anak-anak tu penyakit ni. Sedangkan telah terhapus. Dan kalau ada orang terkena kerana di atas petua anti-vaksin ini, saya bimbang mereka termasuk dalam maksud hadir Nabi, mereka telah membunuh orang. Ha? Sehingga menyebabkan orang lain mati. Terima kasih. Alright, doktor. Terima kasih, doktor. Itu pun, uh, walaupun uh, kita nampak hanya simple je eh kata memberi pendapat kata tak perlu vaksin ni tak perlu tapi yeah. dia punya pesan dia amatlah besar ya tuan-tuan dan puan maksudnya depa golongan-golongan ni dahlah tak mau ambil vaksin tapi tak mau pula duduk rumah dia diam ha, itu masalahnya Okey, ya. Doktor. Kita teruskan dengan soalan. Sebelum tu saya ingin berkongsi dengan Dr. Mazhar berkaitan numbers of participant yang tepat pada petang ini. Setakat ini kita ada 724 penonton yang, yang mengikuti live streaming kita pada petang ini, uh, Dr. Mazhar. Dan ini adalah warga KWSP. Ah warga doktor lambai tu dia orang nampak tu semua dia orang lambai balik tu. Oh. Ah, ah. Saya senyum dia orang nampak dia orang senyum saya tak nampak. Ah, itulah. Okey, tak apa. Saya nak janji saya nampak doktor senyum. Okey, ah, maksudnya di sini semua warga KDPSP ni adalah di serata Malaysia. Ah, mak, macam okay. saya cakap tadi speaker-speaker yang kita bawa pun tadi merata daripada Kota Kinabalu, Kota Marudu, Jelun a ah, ni doktor pula daripada Perlis. Jadi all over the uh, Malaysia ada uh, warga KWSP Di dalam ni, Okey, kita teruskan dengan soalan Mungkin, uh, satu dua soalan lagi doktor Soalan yang seterusnya Daripada Johari Shuib Yang dia bertanya Sebagai seorang manusia yang hidup dalam dunia baru Ni doktor, bagaimanakah Hubungan sosial yang positif Dapat diteruskan dengan baik Memandangkan semua pergerakan termasuk Kita cara berinteraksi Tidak dapat lagi dilakukan secara uh, Fizikal, nyata Contoh yang dia bagi contoh, siap bagi contoh lagi doktor Contoh macam pergi masjid, ah, mungkin ni orang kata orang, uh, apa ahli-ahli uh, karya masjid lah ni tak dapat lagi jumpa kawan-kawan di masjid. Ah, apa pandangan doktor berkaitan tentu? Macam mana kita nak eratkan lagi hubungan dalam dunia virtual sekarang? Um, di di negeri, tapi macam di Perlis ni boleh pergi masjid. Uh, ah, dia. Maksudnya itu bukan dari Malaysia uh, tu. tu. Bukan dari Kalau negeri lain mungkin tak boleh pergi masjid Tapi mudah-mudahan selepas ni boleh pergi balik lah kan mungkin nak minum kopi lama tak boleh kot. Yang tu, ya, kan. Kadang-kadang <laughs> pergi masjid tu setengah jam je. Minum kopi tu dua jam. <laughs> tak apa walaupun apa pun kita tidak menafikan hubungan sosial yang baik. Dan agama tidak menyuruh bahawa tidak menyuruh kita hidup secara isolated. Kita tak disuruh untuk hidup secara bersendirian. Dia suruh kita ber, dia suruh kita hidup bergaul. Sebab itu Sembahyang ni sebenarnya satu orang sembahyang di rumah pun sembahyang juga. Kalau dia sembahyang Zuhur di rumah pun sah juga. Tapi dia dis, di disunatkan untuk pergi ke masjid, dituntut untuk pergi ke masjid. dan bahkan ada yang diwajibkan seperti sembahyang Jumaat pergi ke masjid. Tujuannya supaya manusia itu hidup dalam sistem sosial. Dia hidup di dalam bersosial, ada pemimpin, ada imam, ada orang yang ikut bagaimana duduk di dalam saf, bagaimana ikut uh, uh, luruskan saf supaya manusia itu tahu untuk berdisiplin. Saya selalu uh, sebut hal ni patutnya orang Islam jadi orang yang paling disiplin. Unfortunately, kadang-kadang kita tak jadi. Kita pergi ke Mekah, kita lihat satu juta lebih, dua juta orang Islam. Kita tidak kenal dia daripada kampung mana, bangsa apa, tinggi mana, pasport mana, kita tak kenal dia. Tapi once kita dengar saja suara orang iqamah, untuk semayang semua tahu bagaimana nak duduk di dalam soft. Ha, kita tahu di sebelah kita Afrika Di sebelah kita mungkin daripada uh, Apa nama Jepun, sebelah kita daripada Korea Kita tahu bahawasanya Macam mana nak duduk dalam soft dengan cara yang baik Demikian Islam ajar disiplin dan sistem bersosial antara kita Saya tidak nafi bahawasanya sosial itu sesuatu yang baik uh, Tetapi di dalam sis uh, kehidupan bersosial Yang Islam suruh kita bergaul Tanya khabar dapat pahala Bagi assalamualaikum dapat pahala Tak ada apa tabassum kita senyum sedekah. Senyum, senyum kat kawan kita. Sedekah dapat pahala. Jadi ertinya betapa Islam menyuruh hubungan yang baik di antara manusia. Bertegur sapa, bertanya khabar, ziarah menziarahi mendapat pahala. Ziarah orang sakit dapat pahala. Bagi hadiah tahadu, tahabu, bagi hadiah nanti kamu sayang antara dapat pahala. Semua benda ini Islam suruh supaya manusia kukuh hubungan antara satu sama lain. Tetapi dalam masa yang sama Islam tidak melarang jangan buat apa-apa tindakan yang boleh harm ataupun boleh menyakitkan ataupun menjejaskan hubungan baik antara manusia. Dia tak bagi. Sehingga kan apabila kita nak keluar, dia suruh kita pakai wangi-wangian supaya kita pergi ke masjid kita wangi. Sesiapa yang jika dia makan benda yang busuk seperti uh, bawang putih sum umpamanya. Nabi tengok orang yang makan bawang putih datang busuk. Nabi tak bagi dia datang masjid. Man, Nabi kata man akala hadhihi syajaratul khabitha fala yaqrabanna fil masjid ataupun sebagai fala yaqrabanna masjidana. Uh, jika sesiapa yang makan pokok yang busuk ni dia jangan datang ke masjid kami. Sebab apa? Kerana bila dia datang orang Banu Adam tata'azza. Ya ta'azza bima uh, innal malaikata ta'azza bima ya ta'azza Banu Adam manusia itu akan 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 terganggu dengan apa yang terganggu, eh, malaikat terganggu dengan apa yang terganggu Bani Adam. Yang ini kalau kita pergi masjid, bukan saja uh, malaik, uh, manusia terganggu, malaikat pun terganggu dengan bau busuk. Maka bau busuk tak boleh, kita kena bau kita busuk, kita jangan pergi masjid. Sebab tu orang yang makan bawang putih, makan durian, dia tak boleh pergi masjid. Kena ganggu. Sekali orang nak sembahyang, siapa pula bau ni. Daripada seronok bersaudara, seronok berukhuah, seronok ber, apa? berhubung antara satu sama lain timbul kebencian antara satu sama lain mulalah kita mengumpat dia ni bau busuk datang masjid so you jangan datang masjid sama jugalah orang yang merokok yang bau kuat ya, dia datang masjid kalaulah benda-benda yang seperti itu dilarang kita datang ke masjid kerana mengganggu jamaah apatah lagi jika kita membawa virus bukan saja bau busuk pasti mendatangkan penyakit kepada orang lain Maka dengan itu oleh kerana nak mengelakkan hal ini maka kita telah memberikan panduan supaya jangan dat kalau datang masjid dengan SOP-nya. Pakai apa pelitup muka, um, jarakkan supaya nak elak. Bukan kita suka jarak, kita tahu agama suruh rapat kan. Tapi jika ia bahaya. Besok apabila dah habis kita akan rapatkan. Di Perlis ni pun dah mula kita dekat-dekat dekat kan walaupun uh, taklah ada rasmi lagi tapi uh, kita pun tak berapa uh, straight sangat sebab kita tahu keadaan kita macam okey. Karena memang asalnya kita merapatkan tujuan dirapatkan saf tu supaya bertemu kaki dengan kaki tu supaya adanya kasih sayang di antara orang Islam. Tapi hari ini bila rapat semua jadi takut, bukan kasih sayang jadi risau. Tak tidak tidak menunaikan maksud yang syarak bagi pada awal itu. Yang syarak suruh pada awal itu. Maka dengan itu Uh, kita buka, kita insya Allah kita doa supaya Allah lepaskan kita daripada semua hal ini. Uh, lepaskan kita. Namun manusia masih ada cara, cara lagi. Kita sekarang ni ada grup WhatsApp lah, ada apa-apa. Boleh tanya khabar. Cuma jangan duk pintam orang dalam grup WhatsApp. Lepas tu, tu left group memang tak boleh minta maaf balik lah. Kan? Ya, apa pun kita uh, gunakan kemudahan itu. Dan satu lagi ialah apabila menulis, kadang-kadang kalau kita grup tu kita kenal semua tak apalah. Kita boleh bergurau. Tapi kalau kita tak berapa kenal, kita kena mind our words apa uh, apabila kita tulis. Kadang-kadang kita tulis mungkin kita rasa ringan. Orang baca macam berat. Maka kemudian orang akan kecil hati dan orang akan salah faham dan seumpamanya. Melainkan kawan-kawan kita yang boleh kita hello balik, tak apalah. So dengan itu sama juga kita tulis di media sosial. Berhati-hati dengan apa yang kita tulis supaya kita tidak menyakitkan orang lain. Namanya media sosial supaya kita boleh bersosial antara satu sama lain. Tapi akhirnya ia menjadi media yang mana kita kita bermusuhan. Ada orang kadang-kadang dia rasa dia tak berdosa sebab dia pang, dia tak pakai dia pakai nickname dia. Kita tak tahu siapa dia dia ni. Ha. Jadi dia pun makilah orang-orang ni. Dia ingat dengan dia maki tu, dia bukan tahu aku siapa. Tapi Allah Ta'ala tahu. Kita akan berdiri di akhir akhirat kelak untuk jawab segala perkataan yang kita kata kat dia. Alright is that apa doktor dikasi di atas pun mungkin kita boleh pergi kepada soalan yang terakhir sebab jam pun hampir menunjukkan jam 5 petang jadi, oh straight lah KWSP ah eh. masa <laughs> hebat dunia sebab baru. Kita, sebab kita live ni Ustaz kalau kita dekat secara fizikal okey. Ini live ni kan sebab kita ada lagi program-program yang kita susun. Okay, nanti, tak, tak ada apa dah saya gurau aje okey saya tak apa. Saya lagi lagi pendek pun okey. Saya <laughs> boleh <laughs> buat video. Okey so so yang terakhir daripada Encik Hakim Nasir uh, melalui pengamatan doktor uh, Bagaimanakah doktor melihat Malaysia dan dunia pada tahun yang mendatang? Uh, dengan ancaman, ancaman COVID-19 yang dah ubah banyak cara kehidupan kita ni dari sudut lahiriah dan juga rohania uh, apa yang kita kena selalu ingatkan pada diri kita sendiri dan juga orang sekeliling termasuk yang paling dekat keluarga kita sendiri boleh doktor ya. bagi komentar uh, dunia ini berubah kita kena tahu dunia ini berubah kalau uh, kalau hantuah tu boleh bangun dia pun heran di, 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 pada dunia sekarang dia mungkin akan jadi orang yang paling tak tahu sekali kita akan ketawakan dia. Mungkin kalau kalau benarlah hantu ada atau siapa-siapa saja dia kehidupan sudah berubah. Hatta kalau Piramli masih ada lagi pun dia pun akan terkejut dengan teknologi yang ada hari ini. So bukan saja kerana COVID, kerana tidak ada COVID pun dunia itu berubah. Dunia itu berubah. Dunia itu bukan berubah disebabkan tindakan manusia sahaja. Bahkan dunia itu berubah juga pada cara bagaimana Tuhan menentukan perjalanan dunia. Di dalam hadis Nabi kita tahu Nabi sebut Min ashrati sa'ah Di antara tanda kiamat Yataqarrabu zaman Zaman menjadi pendek Time shortened Masa menjadi pendek Time accelerated time, Masa menjadi pendek Dan kita akan tahu hal itu Sehingga Nabi SAW sebut Akan berlaku sanah ke syahar Setahun rasa macam, macam dengan sebulan Kita rasa baru je Covid 2020 masuk, sekarang dah 2021. Kemudian kita akan rasa syahr ke, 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 ke Juma'ah. Satu bulan macam dengan satu minggu. Kadang-kadang kita baru saja semayan Juma'at bagi orang Islam. Atau baru saja masuk kerja hari Senin. Dah dan nak masuk hari Ahad sudah. Ini sesuatu yang everybody of us experience. Kita akan merasainya bagaimana keadaan berubah. Bukan saja manusia merubah zaman Zaman juga berubah, dirinya sendiri juga berubah. Jadi masa menjadi pantas. Walaupun kita rasa teknologi begitu pantas, tapi masa pun sudah pendek. Dulu tokoh-tokoh uh, yang umur ma muda macam alimah menawawi meninggal, tapi dapat menghasilkan karya yang banyak. Kita tokoh-tokoh walaupun mati muda, uh, walaupun umur panjang, walaupun teknologi cepat boleh simpan macam data di dalam uh, komputer dan seumpamanya gagal melakukan benda yang besar sebab masa sudah tidak our time is not blessed anymore. Masa kita dah tidak diberkati lagi. Maka kita tengok, maka menjadi singkat. Sebab itu kita mesti tahu bagaimana untuk berinteraksi dengan masa yang baru. Saya pun duduk di rumah dulu memang ada jugalah barang-barang yang dibeli melalui online. Tapi hari ini macam tak ada tak ada kedai dah semuanya online. Ha, ini juga berubah Memerlukan pendekatan yang berubah Sebab itu manusia yang gagal Ialah manusia yang gagal berinteraksi Dengan perubahan di sekelilingnya ke, ke, Kepentingan kita Bermula daripada orang-orang agama Dan juga siapa saja Bagaimana berinteraksi dengan Persekitaran yang baru Tetapi at the end of the day Akhirnya sekali ialah Apakah kedudukan kita di sisi Tuhan Itu Semua benda kita cerita pasal dunia dan semua masa akan berjalan. Tak ada masa patah balik. Reverse aging tak ada. Walaupun ramai orang try nak buat. Tapi yang ada ialah kita akan ke depan dan semua orang akan ke hadapan dan semua orang menemui saat dia bertemu dengan Tuhan. Sama ada dia kena COVID, tak kena COVID, dia mesti mati. Dan dia mesti bertemu dengan Tuhan. Dan siapakah kita di sisi Tuhan? Dalam apa keadaan di zaman dahulu, sekarang, peradaan selepas sebelum pasca COVID-19, segala boleh kita bincangkan tetapi the main question that we always should ask ourselves siapa kita di hadapan Tuhan kalau kita dapat meluruskan hubungan kita yang baik dengan Tuhan bererti hubungan kita yang baik juga dengan makhluk-makhluk Tuhan bererti kita adalah orang yang baik jika tidak walaupun apa teori yang kita gunakan kita tidak ada nilainya kerana penilai kita yang terbesar ya Tuhan manusia akan uh, datang dan pergi akan berakhir tetapi Allah Subhanahu wa taala uh, akan menilai setiap kita insyaallah. Okey doktor. Okey. Doktor? Ah okey, risau auto, saya auto. doktor. Penonton kita okay. pun risau dah. Doktor hilang macam tu je. Betul-betul masa dia sharp 5.05 minit tadi dia terus cut off. Oh. Ah okeylah okay, baguslah. Mungkin belanjawan belanja ada... yang baik. Uh, ada orang kata sedikit pesanan kepada warga KWSP dan juga mungkin uh, yang boleh dikongsikan dengan warga umat uh, Islam dan juga non muslim di luar sana uh, bagi mengakhiri sesi kita pada hari ini okey terima kasih uh, apa pun yang berlaku di sekitar kita satu fakta yang tak boleh kita nafikan yang kita lihat setiap hari masa berjalan kehidupan kita juga berjalan dan kita makin hari akan meningkat usia dan waktu dan ada masa kita mesti pergi meninggalkan dunia ini maka setiap kita berusaha melakukan apa yang terbaik untuk dirinya sebelum dia bertemu dengan Tuhan dan untuk manusia mengenangnya dengan kenangan yang baik supaya manusia juga boleh meminta daripada Tuhan supaya diberikan kebaikan kepada kita kepada orang yang telah melakukan kebaikan kepadanya Baiklah, uh, itu dia uh, Terima kasih, saya ucapkan kepada Terima kasih yang... semua yang sudi mendengar Baik kemedikah tu. kasih juga saya ucapkan kepada pihak majlis mengucapkan kepada yang berbagai Profesor Madya Dr. Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Dr. Mazhar di atas kesudian doktor bersama-sama dengan kami bagi menu, uh, menghadiri sesi penutup bagi Cafe 20 pada tahun ini. So kami berasa sangat bertuah dan berbangga kerana uh, kita tahu uh, doktor punya jadual memang pek uh, Jadi sempat meluangkan masa, kita amat berbangga dan berterima kasih. Uh, mungkin kita berjumpa, boleh berjumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih Dr. Mazhar di atas perkongsian yang sungguh menarik dan bermanfaat untuk kami semua itu tadi. Terima Sama. Salam. Baiklah, uh, maka dengan berakhirnya sesi itu tadi, sempurnalah sudah perjalanan Cafe20 bagi edisi 2020 pada tahun ini.